Hai semua, untuk 30 resepi cucur pada kali ini, Em nak share resepi cucur roti adabi. So, bahan-bahan yang diperlukan adalah 1 paket tepung cucur ikan bilis, garam putih adabi secukupnya, 8 keping roti putih yang telah dipotong dadu dan keju mozzarella. Okey, jom kita start. Mula-mula kita masukkan dulu sepaket tepung cucur ikan bilis ke dalam mangkuk. And then kita masukkan keju mozzarella tadi. Lepas tu boleh masukkan roti tadi dan juga air secukupnya. Lepas tu dah boleh gaul sehingga sebati sampai adunan dia jadi cantik macam ni. Lepas tu macam biasalah dah boleh goreng sampailah dia keemasan dan dah boleh angkat dan siap untuk dihidangkan. Senang kan? Selamat mencuba!